Baik, beralih ke perkembangan perbicaraan kes Spinda laporan audit 1MDB terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan saksi mesyuarat Jemaah Menteri bersetuju membenarkan Jabatan Audit Negara menyiasat sebarang penyelewengan kewangan dalam 1MDB. Saksi ke-9, bekas Timbalan Ketua Setiausaha Kabinet, Tan Sri Mazidah Abdul Majid memberitahu keputusan itu dibuat dalam mesyuarat pada 4 Mac 2015. Dalam mesyuarat itu, Datuk Seri Najib mahu Ketua Audit Negara Tan Sri Amrin Buang meneliti semula status kewangan 1MDB dan mengemukakan penemuannya kepada Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC. Ini selepas Datuk Seri Najib mendengar dua taklimat berbeza oleh pengurus kanan 1MDB Deloitte Tan dan Ketua Pegawai Eksekutif Arul Kanda Kandasamy. Mahkamah juga dimaklumkan saksi bahawa Jemaah Menteri berpendapat tidak ada asas untuk laporan Sarawak Report mengaitkan 1MDB dengan JOLO. Bagaimanapun, sekiranya terdapat kesalahan, tindakan harus diambil terhadap pihak bertanggungjawab. Dalam keterangan sebelum ini, mahkamah dimaklumkan Jabatan Audit Negara memulakan pemeriksaan audit terhadap 1MDB dari 9 Mac 2015 hingga 4 Mac 2016. Namun, selepas satu mesyuarat dipengerusikan bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah pada 24 Februari 2016, Jabatan Audit Negara bersetuju menggugurkan beberapa perkara dari laporan itu. Perbicaraan di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan bersambung 9 September depan.